rakan guru yang di mati sekalian, saya ingin menunjukkan geometer, iaitu alat untuk mengukur tenaga elektrik. So apabila kuasa mentor ni lebih besar, so pusingan geometer ni akan lebih tinggi. Sekarang ni kita lihat mentor ni 12 volt, 3 watt. So pusingan mentor ni sangat lemah. Lihat sangat lemah, perlahan saja. Okey, kita sambungkan pada mentor yang lain yang berkuasa agak besar sikit. Ini 12 volt, 12 watt. Kita dapat dah. Lihat pusingan dia. Pusingan dia agak laju sikit daripada yang biasa. Okey. Okey, apa kata kita tambah lagi gunakan mentol yang mempunyai kuasa yang lebih besar. Mentol ini ialah 12 volt 24 watt. Okey, kita lihat. Nampak putaran pada geometer. Kita fokuskan pada geometer. Okey, jadi geometer ni adalah satu alat elektrik yang ada di rumah setiap orang untuk mengukur tenaga yang digunakan. Okey, cikgu boleh buat eksperimen ini untuk tunjukkan kepada pelajar kesan penggunaan tenaga elektrik bila kuasanya lebih besar. Jadi kalau kuasa lebih besar, tenaga elektrik digunakan lebih besar, bil yang perlu dibayar pun lebih besar. Sekian daripada saya, Cikgu Idris, Sekolah Idris Sah.